Kalau evidence tu tak ada kat sana, like it has been erased ke apa, memang betul lah kesalahan tu kat siapa kan? Bagi saya benda ni tidak boleh dimaafkan and I really pray. Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri meminta mana-mana pihak yang mempunyai bukti rakaman dashcam berkaitan insiden pelajar dilanggar pegawai kanan polis agar tampil. Kejadian Jumaat lalu itu mengorbankan seorang pelajar calon SPM, Zaharif Effendi Muhammad Zamri meninggal dunia di tempat kejadian setelah didakwa dilanggar dengan kereta berdua Ativa. Mangsa dikatakan telah diserik kereta yang melanggarnya sejauh lebih 5 meter dan mengalami kecederaan di abdomen. Namun pihak polis masih belum ada sebarang bukti rakaman dashcam atau kamera litar tertutup CCTV yang boleh membantu siasatan kes itu. Beliau meminta orang awam agar memberikan kepercayaan kepada pihak polis untuk menjalankan siasatan kes tersebut sambil meminta saksi-saksi kejadian untuk turut tampil ke balai polis bagi membantu siasatan. Difahamkan terkini kenderaan berdua Ativa milik pegawai kanan polis itu sudah pun dihantar ke Puspakom di Kopeng bagi tujuan pemeriksaan. Sementara itu, salah seorang pengguna kenderaan Ativa turut berkongsi pendapatnya berkenaan kemudahan kamera dashcam yang terdapat pada kenderaan tersebut. Mana-mana individu yang mempunyai bukti seperti rakaman dashcam kenderaan atau CCTV diminta tampil. Pihaknya masih menunggu bahan bukti berkenaan. Tak, bukti apa lagi? Kes rogol, kes dadah, kes samun, kes rompak pun tak dapat denda macam ni. Just ram motor dah dapat hukuman mati. Macam tu je. First of all, I feel really sorry to the family of arwah. Insiden ni memang menyedihkan lagi-lagi kehilangan seseorang dalam family tu. Dah banyak mata memandang, dah ada banyak saksi and still searching for the evidence. Sekarang kalau boleh, orang lain yang ada evidence dashcam tu, ha, bolehlah datang serahkan evidence tu kan. Padahal polis tu menggunakan kereta Ativa, which is used to be advanced Ativa. Setiap Ativa tu memang dah ada dashcam. Even I'm also an Ativa user. Masa kita tekan start button ke Ativa, dashcam tu automatically akan hidup. So you can just see it is very very clear. This is the body of the car. And korang boleh nampak, it's very clear. Nak evidence apa lagi doh? Masa first time I nak ambil Ativa dari showroom, memang salesperson tu dah cakap dashcam tu boleh fungsi untuk masa seminggu. Like how to say, dia punya history tu boleh tahan seminggu. So kalau korang nak evidence, korang kena ambil evidence tu dalam masa seminggu. Kalau terlepas, evidence tu akan clear. Within the incident happen, I guess you can just take the evidence from the Ativa itself. Tapi kalau evidence tu tak ada kat sana, like it has been erased ke apa, memang betul lah kesalahan tu kat siapa kan? Bagi saya benda ni tidak boleh dimaafkan and I really pray family arwah tu dapat justice.